Assalamualaikum. Hi Kickers. Okay, sekarang Eira dan suami dalam perjalanan ke PWPC untuk program Melodi Raya. Kami tercalon dalam anugerah pasangan selebriti, pasangan hot selebriti. Kalau tak silap lah. And jom kita tengok Pak Azad kita berbaju Melayu. Melodi! Okay, by the way, baju Eira yang cantik ni disponsor oleh Zahar Wedding Planner. Thank you very much, Zahid. Makeup by Kak Laila and my accessories by Pepper Doll. Hoset. Okay, mari kita sama buka puasa. Sama? Selamat buka puasa!